Dan ketika engkau berdiri, hendaklah engkau menundukkan pandanganmu ke tempat sujud, kerana yang demikian itu lebih menumpukan perhatianmu dan lebih hampir kepada khusyuk hatimu. Ha. Di saat kita berdiri nak semayang, mata ni sunat tengok tempat tempat sujud. Kenapa dia? Mata kita ni kalau tidak perhati, kalau diliar, tengok ke situ, tengok ke tempat lain, pandang sana, pandang sini, mengganggu khusyuk semayang, hati tak khusyuk kerana mata. Dia memang sebenarnya pepatah mengatakan dari mata turun ke hati, itu pepatah yang betul. Hati ni kadang-kadang jadi rosak kerana mata tak jaga. Ah, mata tak jaga. Betul tak? Tengok awak yang dedah aurat umpamanya, tunduk pandangan sikit. Betul tak? Kalau tidak, hati tu jadi rosak lah. Sama juga macam perempuan tengok aurat laki-laki, tengok benda kotor, tengok najis, tengok bangkai. Lepas tu ulama-ulama menyenaraikan antara benda yang melemahkan hati, yang melemahkan pemikiran dan hafalan, ialah bila kita melihat benda-benda yang kotor. Tengok babi, tengok anjing, tengok benda haram, tengok aurat perempuan. Ini menyebabkan hati jadi kotor, menghalang kekhusyukan semayang. Lepas tu kadang-kadang kita ni nak khusyuk semayang payah, kenapa dia? Mata tengok liar sangat, tak jaga. Sedangkan Allah sebut dalam Quran, kullil mu'minin yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum innallaha khabirun bima yasna'un. Katakanlah pada laki-laki yang beriman, tundukkan pandangan dia. Yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, tundukkan pandangan dan jagalah kemaluan-kemaluan mereka. Nama ni, kenapa dia? Kerana bila awak tak jaga pandangan, kemaluan tak terjaga. Sebab itu turutan ayat ni comel Allah Ta'ala buat. Mula-mula Allah suruh jaga pandangan, tunduk pandangan. Kerana bila menundukkan pandangan, itulah kemaluan jadi terjaga. Sebab apa dia? Nak jadi ke zina, dia mesti melalui pandangan mata dulu. Tengok dulu comel-comel nampak ni, tengok aurat, tengok video lucah. Kemudian dia akan beri efek kepada hati, hati mengarahkan kemaluan untuk berzina. Batu, the big point is awak kena jaga mata dulu. Batu dulu kerajaan Kelantan, dia buat satu kempen masa tu nak elakkan anak luar nikah keluar. Betul tak? Ha. Dulu bila indeks kelahiran anak luar nikah ni terlalu tinggi, maka pada masa itu kerajaan Kelantan nak mengurangkan benda ni, nak menghapuskan benda ni, dan dibuat kempen menutup aurat. Ada orang marah. Kenapa dia? Bagi dia tak ada kaitan. Maka ada seorang menteri pada waktu itu, saya pun tak ingat nama dia, betul tak? Mencadangkan supaya nak elakkan keluarnya kelahiran anak luar nikah, cara dia beri kondom percuma. Ha, ni bodoh ni. Batu nak jadi menteri ni tuan-tuan, dia tak boleh bodoh. Dia nak jadi pemimpin ni asas dia tak boleh bodoh. Nak jadi pemimpin ni mesti orang yang cerdik, orang yang bijak, orang yang beragama, baru insya-Allah jadi lancar. Nampak ni? Ha, ni cerita dululah. Beri kondom percuma lah. Haula wala quwata illa billah. Dia kena melihat kepada punca. Kenapa kelahiran luar nikah tu berlaku? Sebab zina. Puncanya zina. Jadi kita kena potong zina tu, hapuskan zina. Kalau beri kondom percuma, itu menggalakkan zina. Betul ke tidak? Ha, ni tak cerdik. Dia kata nak elak keluar bayi luar nikah, beri kondom percuma. Maknanya nak berzina-zina lah, tapi pakai kondom. Ha, ni bodoh ke cerdik? Eh, jawab kak? Ah, ha, bodoh tu. Beri kondom percuma menggalakkan zina. Yang jadi luar nikah keluar tu kerana zina, maka potong zina. Tak nak bagi zina peringkat yang awal, mula-mula sekali zina ni terjadi. Kenapa dia? Kerana tak jaga mata. Perempuan seksi ramai, lelaki tak jaga mata. Betul tak? Maka dilakukan satu kempen menutup aurat di Kelantan pada masa tu. Tujuan menutup aurat ni kerana yang pertama sekali nak jaga diri perempuan daripada terdedah.
Yang kedua, automatik menjaga mata laki-laki yang melihat. Pasal orang laki ni satu hal, mata memang dia kena jaga. Dalam masa yang sama, dalam duduk jaga, kadang-kadang tertengok, betul tak? Tengok, bila tengok jadi ketagih lah. Betul tak? Ha. Macam Tok Bila kan? Mari naik nak pergi masjid, naik motor. Tengok Amoy pakai skirt pendek. Duduk betul-betul depan Tok Bila. Lepas tu takkan tak nak tengok. Takkan nak tengok kata jawab dia almarhum. Mati dululah awak. Nak tak nak kena tengok Tok Bila. Ni ni. Ha, tengok Tok Bila, Tok Bila baru mati bini kemarin. Ha tu yang jadi masuk waktu asalnya azan bunyi lain je. Allahu akbar Allah. Ha tu punca-punca. Yang jadi takbir raya waktu azan asal tu pasal apa? Tengok betih ke perempuan mata tak jaga. Rosaklah pemikiran, rosak hati, rosak. Jadi kempen menutup aurat tu is the best solution, mesti kena buat. Ni deh, masa itu. Jadi nak sebutnya bahawa orang lelaki dia kena jaga pandangan dia, tunduklah. Nak. Dah ustaz nak jaga pandangan, nak tengok siapa dia? Tengok bini awaklah. Tengok orang rumah. Rumah ada. Itulah ustaz, masalahnya orang rumah tak lawa macam yang tepi-tepi jalan ni. Betul ke perempuan dekat rumah kena lawa-lawa. Ni, ni nak keluar rumah sibuk nak make up. Nak tunjuk kat siapa make up? Tapi dia pandai jawab. Nak tunjuk kat suami ustaz. Eh, kalau tunjuk kat suami, dekat rumah lah awak make up dah. Nak tidur pun make up. Kata nak tunjuk kat suami? Jadi kat rumah tu pakai comel-comel. Ini perempuan kat rumah dengan masamnya, dengan busuknya, dengan macam-macam. Tapi nak keluar rumah elok, mandi dulu, pakai wangi-wangi, tacak-tacak gincu. Dalam rumah tak nak pakai. Betul tak? Itu suami kadang-kadang dia suka tengok perempuan lain lah pula. Dan isteri kat rumah hudur nak mampu. Macam hatu kat limah. Betul tak? Dengan busuknya, dengan macam-macam. Layan tak oleh macam mana suami nak tengok. Jadi kena win-win situation. Orang lelaki tundukkan pandangan, perempuan dekat rumah isteri pun kena pandai berhias. Malam ni buat lalu malam ni. Suami balik, isteri jangan pakai baju kalau boleh. Biar telanjang pula. Baru seronok tengok, betul tak? Haji Yunus suka tak tengok isteri telanjang? Dah suka. Kadang suka tu faktor umur dia tu. Faktor umur. Lain suka lagi. Nampak? Haji suka tak tengok isteri lanjang? Suka? Suka. Mana tak mati pucuk gitu. Molek lagi tu. Berkesan lagi. Kalau tidak nak berubat. Ada pula tak suka tengok perempuan lanjang. Tengok orang rumah lah. Pakar comel-comel. Layan suami molek-molek. Suami balik rumah, ban nak air dah. Nak makan apa? Kan comel lagu tu. Baru suami jaga pandangan, tak pergi tengok orang lain. Sebab apa orang lelaki dia suka makan kat kedai? Sebab waiter tu tambah-tambah kedai-kedai siam. Abang, abang nak makan apa? Kita punya ya Allah, kenyang dah makan dah kat masjid, tapi nak order pula. Wait, ada apa eh? Kita ada belakang syakat tiga rasa. Kita ada enam prak-prik pro kecak peruk-peruk kap-kap-kap. Hok kenyang dah nak makan pula. Pasal apa dia? Layar comel. Nedak pakar comel-comel dia punya tanya tu. Lembuk jabat nak makan gepa. Nedak? Dapat Thailand seorang. Tak cakap nak buat dah bunyi. Isteri kat rumah balik-balik makan dah tak ada. Ya, malam ni ada apa-apa tak? Tak ada bang. Ada Food Panda. Hari-hari makan beruang, bengong manusia. Masaklah. Suami mu nak makan. Baru orang tak cari lain. Baru suami tak pandang hak lain. Jaga mata, jaga kemaluan. Ha ni. Tu dia. Jadi orang lelaki pun dia tundukkan pandangan.
Kalau boleh isteri di rumah cakap pelat Thailand sekali buat buang terbiak, boleh tak? Orang puan boleh tak? Mana lelaki jawab bodoh?